Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الشيخ المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركاته في الدارين آمين. Kata dia, ke mana dah itu ialah puasa lagi rasa deh ya, yang ke-8 puasa di dalam bulan Syahril Haram. Dia kata gitulah. Kalau gini pun tak apa, tukar betul syahri maknanya ashhurul hurum pun tak apa, segala bulan yang diharamkan oleh Allah.
Ada orang panggil bulan haram. Pak bulan itulah. Mana? Iaitulah Rajab. Satunya bulan Rajab kita panggil. Satu bulan haram. Ya asalnya haram berperang. Di bulan ni oleh kerana melio sangat tu, jadi ditegahkan. Siapa ke hari ni pun, maknanya dilekat nama lagi. Kata bulan haram. Awal hanya masalah bab perang tu dia, berapa dia tu ayat semula dah. Tapi masih nama tu masih dia ada bulan haram situ lah. Itu dia ada. Jadi kelebihannya boleh kita amal dengan puasa di bulan haram. Berapa ni? Satunya bulan Rajab satu. Dan bulan Zulqa'dah. Ada orang baca Zulqa'dah. Kalau mengikut dalam lurah dia kena baca Zulqa'dah. Deh, tak apalah. Jadi kalau silap sini pun jadi orang panggil dimaafkan bagi orang yang tertentu, orang awam contohnya, biarlah. Tapi kalau orang hak segi bahasa apa ya kira sangat tu. Zulqa'dah. Zulqa'dah. Ha, baca Zulqa'dah. Ha, ni boleh haram. Lepas belaka dah lah kita ni. tu dia deh. Mana kita duduk di hari ni ni. Bulan Zulhijjah. Tak habis lagi. Tak berapa hari habis. Tak berapa hari lagi habis. Dah bulan Zulhijjah habis. Dan ni Zulqa'dah habis. Zulhijjah belum lagi habis. Dan bulan Muharram. Jadi empat bulan itulah. Zulhijjah. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Dia panggil berturut, turut tiga bulan tu. Maknanya tiga bulan ni berturut. Sebulan lagi ni dia panggil asing, Rajab. Dek sore dia tu. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram. Tiga bulan ni berturut-turut. Lepas tu Rajab, dek hujung sekali ni. Tak ada apa lah. Dia panggil satu kelebihan pula. Jadi maknanya selain daripada Ramadan, ada lagi jenis puasa hak kita boleh amal dengan puasa sunat. Lepas ia ada bulan-bulan hak lebih. Bulan hak Nabi kita puasa tu banyak. Bulan mana hak dia puasa tu banyak. Lepas tu ulama dia kira juga sebab Aisyah katanya bulan hak Nabi puasa tu banyak ialah bulan Syaban. Bulan Syaban. Itu dia. Tapi mari kecek betul bulan haram ni. Sunat kita amal dengan puasa di bulan haram pula dah. Lepas tu adalah setiga panggil. Bab kira ulama' tu. Sebab apa? Boleh kata bulan Syaban. Nabi kita puasa habis bulan. Sedangkan bulan Syaban bukan bulan haram. Bukan bulan Ashhuril Hurum dia kata. Bukan min Ashhuril Hurum bulan Syaban. Tapi Nabi puasa banyak di bulan tu. Sebab apa? Tu ambil satu jawapan. Satu jawapan dia panggil. Terdialah. Tak apa. Ala kulihannya kita amal lah. Sekadar mana kita boleh kita amal. Baik. Gapa lagi tu? Gapa lagi? Kata dianya tiga bulan tu. Sebab kerana sepeda Nabi sallallahu alaihi wasallam saumu yaumin min syahril haram afdalu min salasina min ghairihi. Ayat tengok. Wa saumu yaumin min ramadana afdalu min salasina min syahril harami. Ni pun padat dah. Makna kita dengar kelebihan ni, dia rasanya berasa hanya padat dah. Ayalah ni untuk umat kita di akhir zaman ni padat dah. Dia padat kan dah. Cuba tengok arti dia. Artinya apa arti dia?
puasa sehari daripada bulan Syahril Haram. Dia kata itu terlebih afdal daripada 30 hari daripada bulan yang lain. Ha, misal kita kata kita puasa di bulan ni, bulan Zulhijjah ni, kita puasa sehari je. Bukan nanti puasa bulan Muharram. Ha, dia makna puasa di bulan ni, di bulan Ashhuril Hurum ni, orang panggil. Dia panggil Syahril Haram. Tu dia ni. Termasuknya bulan Zulqa'dah lepas dah, termasuknya bulan Zulhijjah kita duduk hari ini. Lepas kita puasa sehari je. Oh, Nabi katanya terlebih afdal, lebih daripada 30 hari. Itu dia. Daripada bulan yang lain. Oh, ya tengok deh. Allah, ni orang panggil satu rahmat. Satu kasihan belah Allah terhadap kita di umat akhir zaman ni. Ya bagi banyak sungguh. Ya Nabi, bagi banyak sungguh. Itu dia deh. Lahan atau aku kita. Deh, maknanya. Jadi, sikit kita buat, balasnya tu banyak. Payah dah lah. Pak orang nak balas lagu ni kalau tak murah sungguh lah. Kalau orang lah tak hati murah sungguh lah. Eh, nak beri tak leh lagu ni ni. Minta so beri 30. Ah, susah juga tu. Mana duit nak minta leh 1,000 eh. Biarlah ambil 30 lah. Berapa orang je yang ada yang sipak lagu tu. Dia hak sifat murah hati lagu tu ni berapa orang sahaja. Bila kita minta so, ya bagi 30. Ayalah. Bahkan kalau kita tengok zahir lah, bukan 30. Lebih daripada 30 lagi. Ha, sebab dia katanya afdal. Ha, tu. Lebih. Lebih daripada 30. Kalau kita kata 30, padah dah. Makna kita puasa sehari lebih afdal daripada 30 hari kita puasa di bulan lain. Ha, pakat-pakat ambil hak zuhir kita. Makna kita puasa di bulan haram satu hari. Allah gandakan 30 di bulan bukan haram. Mana? Semakin mana bulan Syaban. Ha, deh. Bulan apa lagi? Syawal. Apa? Syawal apa? Ha, ia boleh Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. Cabut 4 tu. Jadi semua 12 bulan kita cabut 4. Ha, tinggal lagi 8 lagi. Ha, tinggal 8 bulan lagi dah ya. Hati-hati-hati. Jadi berapa cuba kita bila ialah Muharram, Safa. Ha, kita puasa di bulan Safa. Rabi'il Awal, Rabi'is Sani. Hati. Jumadal ula, Jumadal ukhra. Ha, berapa bulan tu? 8 lagi tu. Cabut bulan Ramadan so. Ha, tinggal 7 lagi. Jadi makna kalau kita puasa sehari di bulan haram ni lebih daripada 30 hari kita pergi puasa di bulan hak 70 lagi, 7 bulan lagi tu. Bulan Safa, bulan Maulid, bulan Rabi'is Tsani, Jumadal Ula, Jumadal Ukhra. Ha, inilah Tuhan nak beri tambahan kepada umat akhir zaman. Walaupun mereka di akhir zaman, tapi amalan mereka dekat dengan mereka awal zaman hari itu. Ha, deh, macam mana umat dulu dia panggil awal zaman. Umat dulu seolah kata gitulah awal zaman, sebab mereka boleh kerja tu panjang umur mereka tu. Tapi Tuhan bagi kita pandai ya. Ha, tengok orang hadap mati ayalah. Kita dah cek tengok orang hadap mati. Tak ada 100 lebih pak kita. Tak banyak orang, bukan tak ada, tak ramai. Hak 100 lebih tu. 50, 60, 70, 80, 9 pun jarang sore dah nak capas itu. Ha, tapi menasbah Tuhan nak bagi kebajikan ni, hey, lebih. Lebih kita lagi pada orang dulu. Pas siapa nak pergi dek balas so 30. Ha, tengok tu. Ha, jadi alhamdulillah. Itu dia deh. Jadi maknanya paling kurang di hari ini kita kata kita mengaji dah hari ini. Kita kenal dah
Mana kita reti dah. Kita tahu dah. Kita boleh azam kita nak buat. Tak apa dah ayalah. Belah nak buat tak boleh lagi pun biarlah. Tapi kita azam nak buat. Haa. InsyaAllah kita azam nak buat. Walaupun nak buat tak boleh. Biar lagi dulu. Ha, nak buat gana. Nak buat gana bukan yang sudah di kita. Tak ya? Haa. Bukanlah setiap kata orang hak duit ada. Boleh buat kebajikan belakang. Ay, bukan. Bukanlah kata orang susah semua. Nak buat kebajikan tak boleh. Bukan juga. Haa. Supa dengan sahabat kita rakyat ke Rasulullah. Ya Rasulullah. Tak apalah. Bagi orang hak ada. Boleh panggil orang buka puasa mari. Ha, boleh buat kebajikan, panggil orang mari buka puasa, tak apalah orang yang ada, ya Rasulullah. Semacam mana saya ni, saya tak ada. Saya ni orang susah, ya Rasulullah. Saya ni orang susah, macam mana saya nak buat, semacam mana mereka itu buat. Amboh, jadi makna kata, susah hatinya, mereka nak buat tak boleh. Ha, bukan mereka tak boleh buat. Mereka nak buat tapi susah mereka nak buat tak boleh. Sebab ha, sebab mereka tak ada. Bila sebab mereka tak ada, mana nak buat tak boleh. Biarlah nak buat tak boleh tu biar. Maknanya Nabi kata, Nabi kata, yo, sungguh. Maknanya nak buat tak boleh semacam mana mereka itu buat. Bukan nanti kena duk banyak. Nabi kata, sekadar kita beri setegak minum susu kepada orang puasa apa dia hasil dah. Dengan sebutir buah tamar hasil dah. Ada royak pahala begitu-begitu tu. Bukan hati kena beri makan tu banyak. Setegak air tak apa dah. Setegak susu tak apa dah. Semuluk sesuap makan ni tak apa dah. Ha, barulah berasa leda, berasa beda lah sahabat tadi. Itu ayalah dia. Ya Nabi kita pandai main dengan sahabat dia pandai. Tak pecah hati sahabat walaupun dia tak ada. Itu dia. Sabit itulah kita ada sebut katanya. Walaupun orang hak tak ada. Orang tak ada. Tapi boleh supaya orang ada. Gambar ada ayatlah. Gambar ada. Kita orang susah. Kita orang tak ada. Tapi dalam hati tegak senantiasa lah nak buat. Kalau ada nak buat sungguh. Tapi tak ada arah tu tak beri ke kita. Tak ada hijau suku sembah. Tak boleh katalah. Amboh tak bolehnya semacam mana orang tu boleh. Kalau orang kita ni boleh sama dengan orang tu. Aku nak buat supaya dengan orang tu buat. Orang tu tu mana dia ada kekayaan. Maka Nabi kata sama dah pahala dua ni. Sebab apa? Sebab ia azam putus nak buat semacam mana orang tu buat. Tapi dia tak ada. Diberi juga atas azal dia tu. Ha, ya tengok murah Allah Taala ni borah sungguh. Borah sungguh. Wei kata nak betul bulat-bulat dengan dia, tak ada apa. Allah tu dia deh. Ha baiklah. Klik kepada kitab kita ni. Itulah nak royak katanya sehari kita puasa di bulan haram lebih afdal daripada kita puasa 30 hari daripada bulan lain. Itu dia deh. Ha, habis dekat tu. Kata dia lagi. Ha. Daripada 30 hari daripada bulan haram bukan haram. Mana gitu. Dan puasa satu hari daripada bulan Ramadan terlebih afdal daripada 30 hari daripada bulan Syahril Haram. Ha, kok tu pula dah behat weh. Dia ni. Mana kita puasa sehari pada bulan Ramadan terlebih afdal daripada 30 hari daripada bulan Syahril Haram. Ha, kita puasa dah baru ni berhak deh. Alhamdulillah. Hak kita biasa dah dengarnya. Kita puasa sebulan. Allah ganda 10 bulan. Hak tu kita biasa dengar semua-semua. Dah gih orang dak ketebah pun dak royak. Puasa sebulan sama dengan puasa 10 bulan. Dalam kitab ni kata, orang puasa sehari daripada bulan Ramadan
lebih baik, lebih afdal daripada puasa 30 hari daripada bulan haram. Mana kata nak tindih. Nak tindih gapo behak weh, nak tindih gapo orang panggil bulan Ramadan ni payah juga dah lah. Ha, payah juga dah lah behak deh. Kita pun tak ada royak baru ni, lupa behak deh. Ha, tapi kita royak semula ni pun tak ada salah. Walaupun lepas gidah deh, kita buat peringatan lah. Jadi pada hari raya kemarin dulu ni behak ada baca gapo katik. Hari raya tu behak baca gapo katik selain daripada takbir. Tak ada baca deh. Tak ada baca. Kita pun lupa nak royak behak weh. Ini bab kelebihan. Tanda taruh tu tak ada salah. Ha, dia untuk lain kali lah, insya-Allah lah tahun depan pula lah. Ha, banyak bulan lagi lah maknanya. Dia sebutlah kitab Jawi je. Tapi tak apalah lah kitab Jawi pun. Ha, tuai berkat sangat. Tuai kitab ni berkat sangat dia deh. Dia katakan siapa baca subhanallahi wa bihamdih. Ingat tu ya. Baca pada hari raya. Raya kemarin kan, raya haji, raya fitrah, tak ada kira lah. Baca 300 kali. Suta ya. Hari raya ikut pagi petang tak ada hal. Ha, dia kata kan. Siapa yang baca pada hari. Hari tu yang ambil dia ni matahari naik, dia panggil hari dah kan. Bila raib habis hari. Bacanya 300 kali subhanallahi wa bihamdih. Ha, kita ada amal hari-hari itulah. Bila-bila sudah kita baca, kemudian kita hadiah pahala ni kepada orang mati daripada muslimin, muslimat, mukminin, mukminat. Kita hadiah pahala hak kita baca saat ni tu. Ya Allah, baca lagu tu. Aku hidiahkan pahala bacaan zikir tasbih aku saat ni, hadiah pahala kepada semua. Semua amwatil muslimin wal muslimat, orang mati muslimin, orang mati muslimat, aku hadiah semua pahala aku saat ni ya Allah. Ha, patut behak nak tahu dak kelebihan sebanyak mana? Nak tahu kelebihan dia, jawab di sini dia katanya, nescaya Allah menjadikan 1000 nur, 1000 cahaya. Allah menjadikan 1000 cahaya. Ha. Lepas tu tak dana 1000 cahaya tu di dalam kubur orang hak yang mati dah tu nur tu dia. 1000 cahaya. Kita nak gambar lagu mana behak 1000 cahaya ni? Eh, kalau bulan di langit, cerah bulan tu baru so ya. Kita kira muda-muda. Kek besar sangat bulan tu. Kita kira kata pelita lah masjid kita. Pelita lah sejid kita. Masjid kita ni pelita apa? Tin ni mehat ni. Tak siapa 20. Pada kita buka habis pelita ni cerah tak? Cerah lah kan? Itu dia. Ha, di rumah tu mehat tu dah. Bemak kita lah di Malaysia tu. Ya hadiah pelita hak sejid tu. Kita bubuh dah 20 tin dah tu. Bukan 20 te, 40. Ya sute-sute sedua. Dua. Cerah sungguh. Cerah putih. Cerah sungguh. Ha, tu dia behat. Kamu dia tepat nak royak lagu mana? Bila kita baca hak tadi, subhanallahi wa bihamdih. Kita baca 300. Sudah pada kita baca tiap, kita hidiah pahala yang kita baca tu hadiah kepada ku ahli kubur. Ha, dia ni. Hadiah pada ahli kubur. Kemudian dengan sebab keberkatan pahala yang kita baca saat ni itulah behak. Allah menjadikan 1000 nur masuklah kubur. Cerah. Dalam kubur ni cerah behak. Allah, orang yang duduk dalam kubur ni, ha lah, kita je.
tahu ni wak tak tahu, tahu supa tak tahu behak weh. Mereka tersenantiasa solat minta ya Allah, ya Allah, ya Tuhan, ya Tuhan. Kan lori kiralah Nabi kata supa orang lemah, hai orang duduk dalam kubur ni. Sah gelak, gelak. Sah kena seksa, seksa. Ha ni dia behak. Sah gelak, gelak dalam kubur. Tu, tu makna katakan behak tu. Maknanya cerah tu Tuhan bagi dengan sebab kita hadiah kepada ahli kubur se-300. 300 tasbih kita tadi. Subhanallah wa bihamdih. Tak apa dah. Ha, tu dia deh. Kita maaf oleh kerana kita tak ada royak baru ni. Ha, kita biasanya deh. Tak ada royak biasanya baru ni. Hmm, kalau royak tu boleh jadi kita buat kita pakat pergi baca berkali. Ha, tu dia deh. Kita dah baca tu golek-goleknya. Dah. Kita dah baca tu. Holah. Ha, lek pagi ke. Ada dah baca belaka behat tu pagi baca petang pun baca. Tu dia deh. Ha ni kita baca 300 kali hadiah kepada orang ahli kubur. Allah menjadikan 1000 nur masuk dalam kubur. Ha, hak tepat labo laginya. Mati sok, mati sok. Bila kita mati sok biasa, Allah menjadikan 1000 juga untuk kita lah kubur kita isok. Allah, Masya Allah. Ihalah. Nawaklah mana bihak weh. Benda tak ada payah ni. Benda tak ada payah. Kita dah teringat baru ni. Allah, saya weh. Tak ada royak kepada puak kita ni. Ha, khususnya orang ada titam ke apa. Ada lain ke apa. Ha, ada dengar titam lain sud kita ni. Saya kita tak royak. Kemungkinan kalau kita royak, mereka buat gamuknya. Saya deh. Allah. Ha, tu dia deh. Benda tak ada payah. Benda sikit je. Tapi tak ada buat pula dah. Tak ada buat pula dah. Tu dia deh. Ha, tu dia. Baik. So lagi. So lagi kita royak hari ni. Royak pula. Kita lupa. Ha, dia deh. Pagi raya juga. Siapa yang bacanya tiap-tiap daripada dua hari raya. 400 kali sebelum daripada semayang raya. Eh. Semayang raya pun kena. Ha, gitulah bihak dia. Nak kita kata ke demo sangat. Ya, tak boleh juga. Sebab kita sibuk hari raya. Okay? Kalau boleh kita mari, kita baca lah sejik bihak dia. Baca 400 kali. Hak saat ni... Gana? Hak ni hak nak raya hak lain pula. Hak sani, hak sani gi. Hak sani tu baca hari raya. Ikut pergi mana? Hak yang kedua ni pula belum semaya raya. Ha, lagu mana baca hak ni? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamd. Yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamut biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baca belum pada semaya raya. Kelebihannya baca 400 kali. 400 kali. Kelebihannya bahak dikahwin oleh Allah di akhirat esok 400 hur ain, huril ain, 400 bidaidari Allah bui kepada orang yang baca. Sore. Gana? Banyak gana? Anak bidaidari banyak. Sikit lagi nyak tu. Ha, ha, sikit lagi berhak sore. Habis hak tanya lah awak apa boleh kata sikit dia. Jawabnya, ia tak mati dah kita. Ia tak mati sampai ke bila-bila dah. Ha ni, kita dah berasa malah, malah, malah nak buat amal tu habis hak. Cuba kita ingat, lepas pada kita mati sok ni ke. Hidup kelik tu mati pula ke tak? Tanya kita sendiri.
Ni tak apalah kita hidup dok nanti matilah ni. Belah-belah ni dok mari, dok mengaji, dok pergi apa ni. Belah-belah nanti mati. Kecek mudah-mudah. Lepas tu bila kita mati dah, bakit kubur Isak mati pula dak lagi. Ha. Apa? Bo ke 400 orang, sikit ah. Muka tak mati dah. Berapa tahun? Bukan 1,000 tahun. Bukan 1,000,000 tahun. Bukan 2,000,000. Abada. Tak ada suk dah pihak. Sebab itulah kita beri harapan kepada. Kalau kita tak berasa malah tu. Dia tak ada kata ke demo kita lah. Ayalah nak kata malah. Buku malah ni. Dia muluk orang tua kata. Amuh muluk. Muluk pun tak ada bunyi hak lah. Ayat tu. Dia bunyi malah tu. Cuba buat ke ayat malah. Buat ayat rajin pula. Dek situ sama kita. Malah, malah. Cuba kak teringat. Lepas pada ni kita hidup ni. Lepas pada kita mati hidup kelik. Lepas tu kita mati pula kedak lagi weh. Dak dah. Haa. Lepas bila dak dah tu kak. Kalau seni pun seni lah. Kalau kata susah. Ha susah lah. Lepas siapa nak kepada susah. Tak kira berhak. Siapa nak ke susah lepas pada ni. Siapa nak lagi susah. Tak ada siapa nak kesusah dah lepas pada ni. Nak kesenilah kelaku pun. Haa. Sampai itulah. Kacilah pihak dia. Kacilah. Biarlah. Haa. Itu dia biarlah. Malah sikit-sikit pun kita kacilah. Kita kacil je boleh kelebihan kacil tu pula. Pihak mari di rumah. Bukan dah rajin. Mari pergi ni. Tapi kita mari dengan menebang tebang. Itu dia boleh pahala pula diri tebang. Dia boleh bonah pula tebang tu pihak. Mari tu so. Tebang tu so. Ha, boleh pula pahala tebang. Ha, tu dia ni. Ha, pakai gitulah. Pakai insyaAllah. Kita pakai lagu tu lah weh. Ha, lah. Ha, tak ada siapa rajin. Kita dok tanya-tanya tempat kita dok pergi mengajar. Pergi dok muzakarah. Gampang tu tak. Eh, payah hari yang jawab kata rajin mengaji. Tu tak ada. Tebang, tebang gitulah. Ha, tu dia ni. Ha, sebab tu di hari ni kita baca hak saat ni behak pada hari raya 400 kali sebelum daripada semayang raya. Allah mengkahwinkan kita di akhirat 400 anak bidadari. Bui kepada orang yang baca hak ni sebelum pada hari raya, belum pada semayang raya. Ha tu dia ni. Ai nak behak weh. Seperti dia merdekakan 100 orang sahaya. Ha, hebat lagi. Diperbuatkan dusun, ditanam ke dalam dusun bibit apa pokok hingga hari kiamat. Oh, hebat lagi. Bukan boleh sepasal tu dak, boleh lagi, boleh lagi. Gak tak ada apa dah lah. Ha, baca insya-Allah tahun depan lah biar deh. Tahun depan kita baca. Ha, deh kalalah Tuhan taruhkan umur kita lagi, ha kita baca. Hari raya bacanya subhanallahi wa bihamdih, subhanallahi wa bihamdih, baca waktu 300 kali. Ada pohon ni 400 kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamd, yuhyi wa yumiit wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair wa huwa ala kulli syai'in qadid. Orang dewa amal hari Arafah baru ni hak ni juga. Hari Arafah baru ni kan, hari 9 hari kita puasa tu. Ha, tapi bagi orang yang tak ingat dia pakai bahasa ambil hak biasa. La ilaha illallah. Ambil hak tu ya. Ha, 400. Orang perempuan. Ha, tak usah bosan. Dunia tempat tidak memuas. Akhirat dalam syurga tempat memuaskan. Allah Taala ganti saat itu insya-Allah dapat memuaskan apa yang digantikan oleh Allah. Tak tak nyanyo, dalam syurga tak nyanyo. Dia nyanyo sini. Dia kena buat nyanyo demo gapo sini ya. Akhirat tak nyanyo dah. Ha, sebab apa? Tempat serenok, tempat puas hati.
radhiyallahu anhum wa radu an, hatu ahli syurga. Allah redha, mereka itu redha. Redha daripada Allah. Allah redha daripada ahli syurga. Ahli syurga redha daripada Allah. Gak redha ni gak puasa Arab, bahasa Jawi kita. Redha, radhiya, ya redha, ridhan, gapo redha? Gapo redha beha? Ha, bahasa Arab, bahasa Melayu kita panggil puas hati. Puas hati tempat syurga ni tempat puas hati, tak ada tak puas hati. Mana gitu? Puas hati dah. Itu dia ni. Siapa ahli syurga kata gana? Wa qalul hamdulillah, ahli syurga kata. Bila dapat mereka masuk ke dalam syurga, mereka jawab kata alhamdulillah allazi sadaqana wa'dah. Allah Taala ni alhamdulillah, puji-puji bagi Allah. Puji bagi Allah yang sadaqana wa'dah. Allah ni benar. Tuhan ni benar, ia akan kita ni wa'dah, akan janji Allah. Dia janji lagu tu, dia beri lagu tu, bahkan banyak pula dah hak dia beri lebih daripada hak kita dah agak lagi maknanya. Kita agak senyap ni boleh banyak lebih daripada hak kita dah agak lagi. Tuhan ni betul sungguh. Ha, sini orang takut ni. Orang tak betul di dunia ni behak, sinilah mereka takut. Ni tak apa dok kecek ahli syurga. Sebab apa? Sebab kalau betul, ia betul sungguh sana. Kalau belok sini, ia belok dan lihat. Walaupun demo kata betul. Ha, pakat kata betul pula. Kau kalau tengok segi masyarakat, mata kasar, pakat hukum kata betul lah. Kau si Abdullah, si Muhammad, si Khalid misalnya. Tapi kalau dia tu waqi'i, dia tu silap, ia akan tubik silap. Walaupun kita kata hukum dunia ni, ya hukum dunia, ya hukum zahir ya. Orang atas hukum kita, hukum zahir ya. Itu dia. Supaya dia pergi dekat bahang kita imej kata, saya ni tak ada suami. Ni alasan. Ni surat cerai. Ni begini. Terbalik dia. Pas kita nak nikah dia boleh ke tak pihak? Boleh, muka tanda air dia ada. Ha, kalau tu imej tak percaya, saya berani sumpah wallahi pun suami saya, cerai saya 2 tahun mari dah misalnya. Saya ni mari hei 4-5 ni berapa kali dah 2 tahun ni. Kalau benda tu bukan sungguh pihak, dia naik atas dia. Pas kita menikah dah, moga dia kata kita menikah dia. Sudah selirah menikah, dia dapat dia kata ha bukan. Tu dia kita lepas. Sebab sahabat kita hanya hukum zahir ya. Ha, salah dak tak imej. Ha, salah buat apa tak imej. Tu lagi dak menikah bini orang. Ha, menikah bini orang. Moga kita tanya dah. Dia kata tak ada. Ni alasan gini gini. Pas apa lagi tak percaya? Tiba-tiba boh kata dia tu dusta, dia bohong. Naik tah dia mehak kita tak ada salah. Tak imej tak retik tak ada salah. Salah buat apa? Kunna nahkumu bizawahid. Wallahu yahkumu bidhamait. Allah hukum hati, kita hukum zahir. Ha, jadi ya behat deh. Dalam waktu baik tu bukan gana gapo behat tu, boleh kerana di hari ni ada gatik-gatik lagu tu tu. Dunia lah ni ayalah, ada gatik-gatik lagu tu. Ha, jadi ya deh. Pas demo pun dak gi ke rumah dak royak gatik-gatik. Ha, pas kita waktu baik tu makna kata hak-hak dak berlaku. Makna kata sekah lepas dah jadilah benda lagu ni. Hak lagi akan bolah. Hak lagi akan padahlah maknanya gitu. Mihak tu. Bukan gampo waktu baik orang ramai dak dengar ni. Tujuan nak katanya lain kali padah dah. Bolah makna kata tak ada untung kita buat lagu. Tak ada untung gampo sekali. Ha, tu dia eh. Ya tak boleh kita orang okay, beroyak ni pihak dia kena royak lah. Haa, dia tapir sikit sebanyak tu je bahasa dia. Haa, nak buat kena tak? Untuk nak beki orang okay, lain tu dia. Bahong lagi tak apa nak beki orang okay, dah ya. Haa, mengupak lagi tak apa dia nak beki orang okay. Niat nak beki orang okay. Tak apa.
Hak kata berdosa mengupak. Ha, ha mengaji wi banyak sikit. Hak haram, hak mano, hak tak haram. Hak mano? Bukan semua mengupak tu haram. Gitu. Bukan semua bohong tu haram. Ada hak wajib pun ada. Ha, pasal hak tu, pasal kita nak pukul ayat haram semua. Tak leh bukan-bukan semua, bukan haram semua, bukan halal semua. Mana gitu eh? Ha, tapi bagi orang pandai ya boleh kira lah, orang tak pandai nak jek tak leh. Nak becek tak leh mana haram mana tak haram. Tu dia lah. Habis ha, ni kita berkecik haposo ni. Tapi hawa dah teringat kata raya baru ni amur. Tak ada royak ke puak kita. Dia royak ni ada hak berahi dah ke mehak dia. Ha, tak berahi hari lain pun berahi hari tu. Jadi tak ada perhati hari raya tu. Ay, walau malah-malah pun mehak weh. Amur kata Jumaat pun tak zuhur tak sana kita dah. Jumaat pun tak. Tapi mari bak raya. Ay, ni buh baju baru buh dengan piyah. Ay, tak kenal weh. Mari duduk salih. Kenapa? Oh, demo ni kita kenal sangat demo ni. Hmm, jangan kena semaya zuhur Jumaat dak. Tapi raya mari weh. Nak kata kena. Pak orang tu juga. Ha, orang panggil dia silap dengan Tuhan. Apa salahnya kalau Tuhan apung dia? Tak ada hak. Salahlah zuhur tak semaya tapi sakut dengan siapa? Dengan Allah. Tuhan apung apa salahnya? Tu dia pihak dia. Ha, tu ya. Hmm, tu dia ni. Banyak-banyak passion kita ni banyak tu dia. Habis takat tu. Halih pada tu pula. Dan ha, sepeda lagi sepeda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man soma salasata ayyamin min syahril haram. Al-Khamis wal-Jum'ah wal-Jumu'ati was-Sabti kataballah kataballahu lahu bikulli yawmin ibadata sab'i mi'ati am. Oh, tadi ada ada siapa man soma salasata ayyamin min syahril harami al-khamisa wal-jumu'ata was-sabta. Ha, baca gitu. Kataballah lahu bikulli yawmin ibadata sab'i mi'ati amin. Tak ugi kalau kita tak puasa bihak weh. Cuba tengok artinya. Siapa barang siapa yang berpuasa 3 hari daripada bulan 3 hari. Ha, mana 3 hari? Tu. Ha, daripada bulan Syahril Haram. Mana 3 hari weh? Al-Khamisa Khamis. Badan pada 3 tu. Mana 3? Al-Khamisa wal Jumu'ata was-Sabta. Ha, dia puasa hari hari Jumaat. Hari Khamis, Jumaat, Sabtu. Ha, di bulan haram ni lah. Hmm, tu dia. Oh, jawab dia nya. Nas jaya menulis di surat. Dia berkata di surat. Jadi, nas jaya menulis oleh Allah. Kataballahu. Nas jaya menulis oleh Allah. Baginya. Bagi siapa yang puasa daripada Syahril Haram tu. Ha, kata Khamis dengan puasa ni tu dengan tiap-tiap sehari ibadah 700 tahun. Banyak bihak weh. Kita puasa sehari hari Khamis Jumaat Sabtu. Ha, tu dia deh. Ha, kita puasa hari Khamis sehari ayalah. Pahala Tuhan tulis kepada kitanya seperti ibadat 700 tahun. Huh? Ha, sabit tu. Sabit bulan ni besar sangat ni. Bulan 4 ni. Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, Rajab. 4 ni besar sangat. Siapa orang zaman dulu orang hendak karuk, taruk karuk, dia bererti boleh walaupun dia karuk, mihak. Dia hormat kepada bulan 4, dia bererti boleh karuk joli dia tu. Walaupun dia karuk. Ya tahu kata dia karuk. Tapi oleh kerana bulan tu melia berdoa, dia boleh bererti pihak.
Kita nak buat lah mana? Jadi kita pakat dengan orang yang ada dengar ke rumah dia. Lah mana weh? Lah mana orang ada dengar ke rumah? Dekat soro tu orang panggil. Soro derah kedak, cerak kedak. Main-main berbaru belakang dah ni. Itu dia. Cerak kedak. Pas nak buat lah mana kita nak pakat lagu mana weh? Ini bihak. Gini bihak deh. Ini bulan apa ni? Ini bulan kita ada bulan apa ni? Bulan Zulhijjah. Nah? Bulan hari ni. Zulqa'dah. Zulhijjah Muharram. Betul rajab. Kita dah ni ada sebulan lagi lepas dah ni. Bulan Muharram. Pas kalau demo kata hak dak baca ni dak baca dak le kitab ke apa ayat? Ha tunjuk kitab kita baca ni. Ha demo kata sungguh ke dak? Ha tu demo. Le kitab ke ayat sungguh dah ni. Begitu. Behat kata ni banyak. Banyak. Gitu banyak. Kalau kita berhak kata tu serupa dengan Sayyidina Umar kata kepada Rasulullah dah. Orang baca kulhu 10 kali satu mahligai. 20 kali satu mahligai. 100 kali 10 mahligai. 1000 kali 100 mahligai. Pas oh banyak oh. Baca kulhu sekali boleh satu mahligai. Reti tak berhak mahligai? Umah berhak wak tu habis nyana tu. Hak anak tu. Boleh lagi 2 juta. Lebih dah. 2 juta dah. Ha, apa? Mahligai ada royan ni. Bukan 2 juta. Beratus juta lebih. Sekali baca kul huwallah 10 kali tu eh. Boleh satu mahligai rumah yang besar daripada oh tak ada nak royak lah rumah dalam syurga bukan rumah kat batas-batas benda itu bukan rumah tu pak tunggu durian tak rumah dalam syurga boleh satu mahligai baca kulhu 10 kali apa cuba kita tata lagi 10 kali so 100 kali 10 1000 kali 100 1000 kali satu. Pasal 1,000. Tak beribu lagi. Mahligai. Oh. Sayyidina Umar kata. Kalau gitu banyak. Ya Rasulullah. Ha. Supong pihak kata ni. Banyak. Umar pernah kata dah. Banyak. Kalau gitu izin. Kalau gitu agak banyak. Ya Rasulullah. Nabi kata. Tak ada luak lagi. Ha. Tu baru sore baca. Sore baca. Pas orang atas dunia ni berapa ribu juta hak mati dah ke apa semua sekali. Pas cuba kita buat gambar dunia dengan akhirat. Nak tanya tak boleh. Nak tanya tak boleh berhak weh. Nak tanya lagu mana tengok royak cerita saat ni tu pun atas dunia tak ada. Tak ada lem mimpi tak ada kita. Seolah kata gitu. Nak weh dapat pahala hak supa nak royak tu kan. Nak Tuhan nak balas esok ni. Ha tengok tu. Tu baru baca kulhu ya baru hak lain dak lagi behak tu. Buku semaya ke apa tak ada kira apa puasa-puasa dak lagi tu. Kecek bab kulhu sa ya. Tapi orang kita dah nak kata keliru sangat pun kita pun lagu tu juga tengok. Bila mah mati, bila mati baru sipen nak tanya dak. Eh nak minta suruh baca kulhu sikit behak ni. Ha ya tengok. Benda bukan salah. Tapi nak ada tempat salahnya buat apa tu kita dak segar tak baca? Bawa mati pah tu kira lah orang yang hidup nak minta baca kulhu ke ayah leh haa saya tengok tu salah ke tak ada salah bukan arti salah jadi hak tepat salahnya buat apa tekah kita duduk segar ni loni ni buat apa kita tak baca haa ni hak salah ha? Orang tua kita mati anak nak pergi baca kulhu salah ke haa tak ada salah ada salah salah buat apa molek je baru. Tapi hak tepat salahnya betul ni. Hak kita royak tapi hak ngaku ke tak tu? Hak kita dak royak bi hak nak boleh ke tak? Bi hak mati sok. Anak nak baca kulhu buri, tak salah. Anak nak upah kulhu, tak salah. Hak salah bi hak tak ada baca lah ni. Gitu. Ha. Gitu. Nampak dah? Ha. Nampak tak apa? Takut tak biari. Ha tu. Ha nak berkongsi dengan orang ada dengar ke umuh. Nampaklah mana kena ke dak dengan hak kata.
Kalau kena, kena pakat turut pihak. Kalau tak kena, ha tak salah turut. Mana gitu? Kalau kena, ha, kena pakat. Kena pakat. Ruam me. Ruam cai. Pakat buat. Kalau kena, hak kita kata terkena, ha, kena pakat buat. Kalau tak kena, ha, tak salah buat. Mana gitu? Itu je pihak dia. Ha ni, nak jawab pihak tanya. Kalau gitu banyak pihak dia. Orang poso sehari di bulan hari ni. Pahala kita lah ni. Ada okat kita nak ambil kelebihan ni pihak. Kita poso sehari. Sampai tu orang poso 10 awal baru ni. Boleh banyak pihak. Boleh banyak. Boleh bahagia 10 awal. Boleh bahagia senar khomih. Boleh bahagia gapa arapah. Macam-macam baru ni. Allah. So iya sungguh. Siapa tu have supah wal fajri walayalin ash. Mana gitu. Malam hak 10. Lepas tu malam raya lagi. Ada kelebihan. Hari lagi ada kelebihan. Boleh hari lagi, boleh Zulhijjah. Ha, ha tu je pihak tu. Saya pihak dia. Minta jangan kata saya saja. Saya plan okat. Dia panggil ke peluang keemasan dia panggil okat tong bahasa Thai kata. Maka lah ni boleh lagi kita guna ni. Ini lah ni tak ada apa nak puasa lah. Raya hari Jumaat marai. Satu Ahad senat. Hak kita dah dengar-dengar orang dia bahas-bahasnya. Bila sampai raya betul dengan hari Jumaat. Apa nak kata Jumaat weh. Haa duk kecil tu. Boleh ke dah nak tinggal Jumaat kita ni. Betul dengan raya. Raya baru ni tak Jumaat ke bahas. Jemaah mari dah pagi papetes nak mari pula pukul 1 gitu lah ana jemaah we hak tu kita berkecek dah kita berkecek ni pula berkecek lagi mana mana orang dapat puasa sehari je di bulan haram dia sebut dalam kitab ni kata ha disuratkan oleh Allah baginya dengan tiap satu hari tu serupa ibadat 700 tahun. Sehari. Ha. Ha ya ya dia kata sehari. Hari Senin, apa hari Sabtu, Jumaat Sabtu. Khomi Jumaat Sabtu. Ha dia, 3 hari. 3 hari. Ha. 3 hari ambil sehari tu. Sehari 700, 2 hari 1004, 3 hari. Ha, sangkit G18 mana 2100. 2100. Tahu. Ha. Ada. Ha tak lepas tu hak wajib. Ha bayar gotel hotel tak lepas. Ni bayar TO ni pihak ni TO ni kopi O TO gitu mo je hak ni ni. Tapi TO lemon ni. Fa, radak lemon ni orang tak makan. Ya TO kita pihak dah minum teh kat kedai apa pokok cawe. TO ada minum hari-hari eh pokok cawe. Puluh kok lah dah ada minum TO pagi-pagi dah. Lima kok ya. Oh, pihak biasa minum dah TO 200 cawe. Biasa tak? Tak. Ah, ya bukan adat kita nak minum 200 ni. Lima kok tu belana kok nak dah. Tu pun kada butel bayar isok. Tadi ada. Orang adat ni, bukan adat kita. Tak apa, demo ni kecil tak ada. Itu dia lah. Ha. Kalau siapa nak tengok lah kitab gapoh ada baca. Muka kitab ni. Muka 54 ni. Hidayatul Salikin. Bak kelebihan. Tak ada apa. Ha. Biar ni. Ha. Pada dah. Ha, hari ni pada dulu. Kita sambung insyaAllah. Ha. Semua apa minggu depan insyaAllah. Ha. Kita ada rasa nak pergi pakat buat. Ya mungkin kerana tak. Lihat orang beroyak. Tak ada nak gapoh kali biar ni. Tak ada nak ke pun perayuk gapo ni pakat buat je. Ha ha de. Ha kalau behak rasa ada peluang behak royak kat orang. Poso we le sari. Ha tadi poso we le sari. Tadi ada. Lo ni duriye maha ada orang mari wari bo duriye di rumah. Sari dua ni dah. Kita tanya berapa? 100 lebih dia kata sekilo. Kalau jual hak tunggu ni 100 lebih dia kata. Lepas tu kita hari yang tak ada ni. Dia buat royal lepas lo. Kalau ada pahaun dia.
Dah lah tak usah banyak. Gimana? Gimana? Hak mana? Boleh boleh mahare. Ikut hari popo. Ikut. Hmm? Hari satu hari popo ikut. Boleh belako. Ha. Hak dia tak sihnya menentukan hari Jumaat dengan puasa. Tu dia tak sih. Menentu. Gidak tudin nak puasa hari Jumaat. Ha apa tudin hak tu. Tapi kalau hari Arafah kena hari tu, ha tak apa. Hari Asyura kena hari Jumaat, tak apa. Ha tadi ya. Hak tudin aku nak puasa hari Jumaat, bukan hari Arafah. Bukan hari Asyura. Ha hak tu tak leh. Eh? Hari orang suruh kita banyak ke ibadat hari tu, apa kita menentu hari tu? Pandai menentu hari tu je mula nak taruklah kitanya. Mula nak taruk muka kita dak gagah dengan makan dak game hak ni. Pagi puasa tak agak nak berzikir, tak agak nak selawat, nak baca surah ke apa. Banyak lagi ke hari Jumaat tu. Janganlah menentukan puasa hari Jumaat tu. Malaika dikenal hari tu hari Arafah. Bukan mana kita puasa hari Jumaat, puasa hari Arafah. Atau dikenal hari Asyura hari Jumaat. Tak ada hal, puasa hari Jumaat tak apa. Itu dia berhak deh. Cukuplah. Ha, untuk hari ni kita setakat ni dulu insya-Allah. Itu dia. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. اللهم اكسم لنا من خشيتك ما تهدي بيننا ومن طاعتك وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم صلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم sallallahu alaihi wasallam.